Komite ngakunya di Bumi Putra Sarawak sudah nerima 3,498 peminta dalam tempoh 1 November 2023 nyentuk 31 Oktober 2024. Menteri Baupis Premier Sarawak Datuk Seri John C. Kitayai madah hari penyampaunya 3,329 peminta sudah dikemendarka, 141 benua diperhati baru lalu 28 peminta tidak dikemendar ke Tegal tidak nitih katur. Sarawak Native Recognition Application System telah siap dibangunkan dan mula digunakan pada 2 September 2024 bagi membolehkan permohonan membuat permohonan untuk diiktiraf sebagai Bumi Putera Sarawak secara atas talian melalui portal kerjaan Sarawak. Setakat ini 370 permohonan telah dibuat melalui sistem tersebut. Sistem ini telah terbukti bukan sahaja untuk memudahkan permohonan tetapi juga pengurusan permohonan pengiktirafkan sebagai Bumi Putera Sarawak. Ia nerangka perkaranya maya nyimpul jurai ari upis menteria. Datuk Seri John Siki belak nerangka Interpretation Ordinance Ubah 2022 dia tu ngemendarka anak apai tau ke indai Bumi Putera ngeukai Bumi Putera diakuknya di Bumi Putera Sarawak. The determination of the applications through a court hearing its jurisdiction and the resident native court and the total application received to date account for 2,429 or almost 84% of the total registered cases under the resident native courts. The remaining cases are civil appeal cases from the district native court. As at the beginning of this year, 1,625 applications are still outstanding.